once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Info padu, info hangat disediakan di dalam channel ini. Saudara-saudara yang aman dirahmati semua, rupanya selepas Bersatu meminda perlembagaan, tapi apa yang dilakukan oleh 6 ahli parlimen Bersatu yang sudah menyatakan sokongan kepada Anwar Ibrahim? Adakah mereka takut? Adakah mereka akan U-turn untuk menyokong Anwar Ibrahim? Jawabannya adalah tidak. Syed Abu Hussein di dalam satu artikel daripada Malaysia Kini menyatakan 5 MP Bersatu memang masih setia tapi dah tak selesa. Dan kenyataan daripada Syed Abu Hussein ini bukan ditujukan ataupun bukan mewakili 5 lagi MP yang sudah menyatakan sokongan kepada Anwar Ibrahim, tetapi menyatakan bahawa 5 MP ini adalah bekas daripada MP Barisan Nasional UMNO yang menang pada PRU14 pada tahun 2018. Dan yang mengejutkan, Syed Abu Hussein membuat pendedahan bahawa di dalam 5 MP ini antaranya adalah Hamzah Zainuddin. Di dalam perkongsian daripada Malaysia Kini dinyatakan oleh Syed Abu Hussein, sebelum ini juga ada kabar angin mendakwa hubungan Muhyiddin dan Hamzah adalah dingin. Bagaimanapun mereka sudah menafikan kenyataan tersebut dan Hamzah menegaskan Bersatu teguh menyokong kepimpinan Muhyiddin. Seperti yang dinyatakan Syed Abu Hussein, Hamzah masih setia dengan Parti Bersatu tetapi sudah tidak selesa menurut Syed Abu Hussein. Dinyatakan di sini oleh Syed Abu Hussein, kelima-lima ahli parlimen Bersatu yang masih bersama Muhyiddin perlu membuat keputusan yang sama seperti pernah mereka lakukan selepas PRU ke-14. Adakah selepas kepimpinan Bersatu ataupun kepimpinan Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin yang cuba untuk menghalang lebih ramai lagi MP menyokong Anwar Ibrahim, tetapi lain pula jadinya, inisiatif itu seolah-olah tidak dipedulikan oleh 6 MP yang sudah menyokong. Bahkan Syed Abu Hussein membuat pendedahan ini selepas Bersatu mengambil langkah untuk meminda perlembagaan. Katanya langkah tersebut wajar dilakukan, dilaksanakan demi mewujudkan suasana politik negara yang stabil. Menurut Syed Abu Hussein, tenaga dan fikiran mereka yang ada, ide yang bolehlah dicurahkan dalam kerajaan perpaduan ini. Malaysia Kini telah menghubungi Hamzah dan ahli parlimen lain yang dipetik namanya untuk mendapatkan ulasan dan masih menunggu respon daripada mereka. Adakah sebenarnya Hamzah Zainuddin ini hanya tunggu masa saja untuk keluar daripada Bersatu? Mungkinkah beliau sendiri akan menyatakan sokongan kepada Anwar Ibrahim? Sementara itu, Syed Abu Hussein berkata bahawa wakil rakyat Bersatu tidak perlu berasa takut walaupun parti terbabit baru-baru ini meluluskan pindaan. Terpulang jika mahu ke mahkamah. Katanya pindaan itu diharap Bersatu mampu menyekat MP menyokong Anwar. Namun keberkesanannya adalah terhad di sebalik kenyataan Muhyiddin bahawa keahlian mereka tergugur jika kekal bersama kerajaan perpaduan. Dengan ini kita boleh katakan mungkin Muhyiddin Yassin akan koyak. Bukannya ahli parlimen itu akan U-turn menyokong Anwar dan kembali setia bersama Bersatu. Tetapi menurut Syed Abu Hussein, beliau berkata, dakwah Syed Abu Hussein, pindaan dan proses tersebut memerlukan masa yang panjang untuk diiktiraf dan dikuatkuasakan. Pada masa sama dia menegaskan tidak akan melayan sebarang surat yang dihantar Bersatu bagi menyatakan pendirian mereka sama ada kekal bersama kerajaan atau setia dengan arahan Bersatu. Kalau mereka hantar surat menyatakan bahwa minta menyatakan pernyataan, pihak kami tak akan buat apa-apa maklum balas sebab kami dah nyatakan sokong Anwar. Maka tak perlu kami buat pernyataan lanjut lagi. Terpulang kepada parti untuk menentukan apa tindakan yang mereka nak ambil. Habislah Muhyiddin, kali ini koyak lagi Muhyiddin.
Pengakuan daripada MP Bersatu yang menyokong Anwar Ibrahim berkata mereka masih committed untuk menyokong Anwar Ibrahim. Apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Apa yang berlaku kepada Bersatu selepas 6 ahli parlimen daripada Parti Bersatu sah mengisytiharkan sokongan terhadap kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim, ataupun kita boleh kata menyokong Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri? Kita dapat lihat keenam MP ini berpaling tadah sehingga memaksa Muhyiddin Yassin dan kepimpinan Parti Bersatu untuk meminda perlembagaan. Saudara-saudara, kalau diluluskan pindaan itu, sudah pasti 6 MP ini terpaksa mengosongkan kerusi mereka. Seperti yang kita tahu, 6 ahli parlimen ini ataupun mungkin segelintir daripada mereka masih committed untuk menyatakan sokongan terhadap Anwar Ibrahim dan sanggup mengosongkan kerusi. Apa yang sudah terjadi kepada Bersatu selepas 6 MP ini mengalihkan sokongan? Ada yang kata Bersatu akan hancur, Bersatu akan bubar. Tapi semua itu menjadi persoalan, itu normal. Tapi ini satu pendedahan daripada Syed Abu Husin yang bagi saya mungkin tidak normal. Dengan menyebut nama Ketua Pembangkang ataupun Hamzah Zainuddin dan beberapa lagi pemimpin ataupun ahli parlimen Bersatu yang juga sebelum ini adalah bos besar Barisan Nasional yang menang atas tiket BN pada PRU14 yang lalu dan akhirnya menyertai Parti Bersatu. Menurut MP Bersatu yaitu Syed Abu Husin menyatakan 5 MP Bersatu memang masih setia tapi dah tak selesa. Nah, di dalam senarai 5 MP yang dinyatakan Syed Abu Husin ini, di antaranya adalah Mas Ermiyati, Ronald Kandy dan juga Hamzah Zainuddin. Kita dapat lihat dalam kenyataan ini ada 5 ahli parlimen Bersatu yang sedang menjeruk rasa walaupun masih kekal memberikan kepercayaan kepada presiden mereka Muhyiddin Yassin. Ahli Parlimen Bukit Gantang Syed Abu Husin Hafiz Syed Abdul Fasal malah mendakwa seorang daripada ahli parlimen terbabit adalah orang yang sangat penting kepada Bersatu. Bercakap kepada Malaysia Kini, Syed Abu Husin mendakwa individu terbabit ialah Setiausaha Agung Bersatu Hamzah Zainuddin. Alasan yang diberikan Syed Abu Husin ialah mereka tidak senang dengan tindakan pemimpin tertinggi Bersatu yang dianggapnya enggan mempedulikan kesulitan setiap ahli parlimen parti terbabit. Mereka, 5 bekas pemimpin UMNO dalam Bersatu, itu tahu apa yang patut dibuat. Mereka tak selesa dengan keadaan sekarang. Malah Hamzah sendiri tak selesa sebenarnya, tapi dia terpaksa berada bertahan dalam keadaan begitu menurut Syed Abu Husin. Beliau memberitahu selain Hamzah, 4 lagi ahli parlimen yang sepatutnya segera mengalih sokongan kepada kerajaan ialah Akmal Hisham Abdul Aziz, Tanah Merah, Rosol Wahid Hulu Terengganu, Mas Ermiyati Samsudin Masjid Tanah, dan Ronald Kandy Beluran. Persoalannya, saudara-saudara, selepas Bersatu ingin meminda perlembagaan supaya mengelakkan ada lagi ahli parlimen yang berpaling tada ataupun mungkin membelot, di sebalik inisiatif mereka itu untuk menghentikan perkara ini, malahan Syed Abu Husin membuat pendedahan ini yang menyatakan 5 MP tersebut sepatutnya mengisytiharkan sokongan kepada Anwar Ibrahim. Bayangkan kalau sekarang sudah ada 6 MP, ditambahkan dengan 5 MP, sudah ada 11 ahli parlimen Bersatu yang akan menyokong Anwar Ibrahim. Nah, saudara-saudara, itu menjadi persoalannya. Bukan semakin pulih keadaan di dalam Bersatu, tetapi semakin parah pula sekiranya kita mendengar kenyataan daripada Syed Abu Husin ini. Mereka memenangi kerusi masing-masing atas tiket UMNO BN pada PRU ke-14 pada 2018, namun meninggalkan parti berkenaan untuk menyertai Bersatu. Malaysia Kini tidak dapat mengesahkan secara bebas dakwaan dibuat Syed Abu Husin itu. Nah, tuan-tuan dan puan yang dihormati, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.